Ya ya Kalau kita tengok apa beriman kepada tokong ke beriman kepada gereja, gereja ke itu dah memanglah rasanya kita tak pergilah tak kita tak ada tak akan tak akan tak akan, tak akan terikut tapi yang seribu satu macam lain yang boleh bawa iman kita jatuh bergantung kepada kehidupan kita sendiri beramal bukan kerana Allah semata-mata itu semua tu penyimpangan daripada niat yang mana semuanya adalah untuk Allah untuk Allah hidup kita untuk Allah keperluan kita yang tampung Allah kesusahan kita yang bantu Allah kita nak minta tolong dengan lain tapi kita ingat ini setakat minta tolong keduniaan saja minta tolong antara hamba dengan hamba hakikatnya yang melepaskan melepaskan aku daripada segala permasalahan aku ialah rabbul alamin dan dia yang beri masalah ni pada aku dan dia saja yang boleh lepaskannya dan kalau dia tak lepaskannya pun tak apa ha? samping kita kalau kita nak minta lepas pada masalah kita minta tolong orang, kita osa, itu boleh, itu kerja ikhtiar, namanya ikhtiar kemanusiaan yang diperintah oleh Allah Subhanahu Namun yang melepaskannya siapa? Allah. Takdir tak dilepaskannya Allah juga kita rela, kita rela, kita reda. Namun Tuhan itu maha pengasih, maha penyayang kepada hambanya. Tuhan bukan tak tahu kita payah, Tuhan bukan tak tahu kita kita susah tetapi Allah Taala memberikan kita segala ujian itu untuk meningkatkan diri kita, untuk tetapkan iman kita, untuk bakin kita lebih hampir kepadanya, untuk kita lebih tahu nilai keimanan yang sebenarnya ya. Ha, jadi apabila kita dah susah payah, kita pegang iman nanti kita tercengang dengan aku serah kepada Allah Taala hurai segala masalah aku ya. Begitulah juga apa kita takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala Ah kemudian tapi kalau Allah Taala tak lepaskan kita pada masalah kita bermakna baiklah tu bagi kita baiklah benda tu bagi kita Allah Taala walau payah walau susah sekalipun itu baik kita kena redha dan lapang dada pada Allah Taala berlindung tuan tuan sekalian kita sekarang sudah sampai kepada dua akhir akhir zaman dan akhir diri kita sendiri ya istilahnya dah nak gulung tikar kita dah nak digulung dalam tikar dan alam ini dah nak digulung macam tikar <coughs> alim-alim ulama tunggak-tunggak satu-satu dah meninggal dunia yang besar-besar ha, yang taraf-taraf wali Allah orang-orang special wakil-wakil Rasulullah yang dengan kita pandang wajah dia saja tak payah dia cakap apa kita pandang wajah dia saja pancaran nurani hati dia tu terpancar pada wajah dia membuat kita insaf membuat kita takut pada Allah Taala mengingatkan kita akan kesalahan kita kelemahan kita banyak yang macam ni ramai ramai yang macam ni yang dah diambil oleh Allah Subhanahu Wa Taala Dan jaga-jaga akhir zaman punya fitnah, hujian, tuan-tuan sekalian Berbagai-bagai syaitan sekarang sudah sampai dia punya pusingan terakhir Sampai pusingan terakhir. Ibarat kalau orang main bola dah tinggal lagi 10 minit lah. Main bola berapa minit sama sekali? Ha? 90 ya? Eh? 90. Sekarang sudah 80 minit. Ha? 80 minit ada itu time, ada this time. Semua tinggal 10 minit. Agaknya dua pasukan dia relax tak? Oh, makin dikeluarkan dia punya taktik-taktik rahsia. Makin dikeluarkan pemain-pemain simpanan dia semua tu. Ha? makin dikeluarkan pasal nak menang. Ha, maka pihak lagi satu pun jangan pangku tangan. Syaitan tahu. Dia lagi tahu zaman dia nak akhir. Dan dia tahu dia akan kerugian sangat-sangat rugi. Dia tak akan dapat untung. Kecuali untung dia itulah membawa kita sama-sama rugi. Ha? dia akan gemling segala tenaga untuk nak jatuhkan kita. Untuk jadi jadi member dia dalam api neraka. Maka jangan kita tak sedar itu ya jangan kita pulaknya sebelah pihak sini pangku tangan rasa everything dah normal everything dah normal itu pun termasuk ujian juga everything dah normal itu pun masuk dalam ujian juga jangan sampai kita tak sedar everything dah tidak normal everything sudah tidak normal lah nafsu kita dah tak normal Takwa kita dah tak normal. Tawakal kita kepada Allah Ta'ala dah tak normal. Kita berserah kepada selain Allah Ta'ala. Kita punya takut selain pada Allah Ta'ala. Allah kita punya mohon dan rayu selain pada Allah Ta'ala. Na'udzubillah min zalika. Eh. Tak adakah kita rasa tidak normal itu? Ha, sudah sangat-sangat tidak normal eh. Kita takwa kepada Allah Ta'ala Dan yang paling kita takut sekali Yang syaitan serang dari mana? Dari dalam hati kita sendiri Kalau dari luar tu kita boleh juga tahu Dari luar umpamanya kita tahu ah Ini pahaman tak betul dari luar orang cakap, ustaz cakap sekalipun kita boleh nilai, kita boleh nilai ya. Tetapi yang kita takutilah dalam hati kita sendiri, kita keluar terbit perasaan-perasaan yang bukan-bukan, ideologi-ideologi yang bukan-bukan, pahaman-pahaman -bukan, yang bukan-bukan. Sebab -bukan. dalam diri kita macam kita nak bangkang. Dalam diri kita, pada kita itulah baik. itu Kita ikut fikiran kita tapi fikiran yang tak dipandu oleh iman. Fikiran yang tak dipandu oleh iman. Fikiran yang dipandu oleh hawa nafsu. Itu kita takuti sekali. Dari dalaman dia serang kita. Konsep kita dah salah, dah lari aja. Ah tak payah dia suruh bikin apa-apa. Dia suruh kita sembahyang lagi. Dia suruh kita puasa lagi. Dia suruh kita khidmat masyarakat lagi. Tetapi semua dengan konsep yang tak betul, rosak segala-galanya. Yang kita takut dari dalaman diri kita sendiri. Dan daripada luaran. Dan daripada luaran. Yang dalam diri kita nak kena waspada senantiasa. Betul tak betulnya, berpandu tak pandunya. Macam mana nak begitu nak pi ada selamatnya tak boleh tidak tonton sekian Kena ada hati yang alert. Hati yang alert tu macam mana? Kalau kita susah, kita nak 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 nak, nak, nak cuba, nak cari, nak, nak nak cari jalan pun susah juga. Tak ada lain jalannya kembali pada Allah. Ya Allah, perelakan hati aku. Ya Allah, perelakan konsep fikiran aku. Ya Allah, perelakan kalbu Mintanya dengan Allah juga, tak boleh minta dengan lain. Bagaimana caranya? Itulah tak boleh tinggal majlis-majlis ilmu. Hmm. Tak boleh tinggal duduk bersama orang-orang salih. Hmm. Tak boleh tinggal baca-baca ratib. Ini semua, baca ratib tu zikrullah. Zikir-zikir -zikr yang dibaca oleh Rasulullah. Yang disaran, yang dicadang, yang diarah oleh Rasulullah. Kita tak tahu apa nak baca, berapa banyak nak baca, bagaimana nak baca, penyakit apa yang kita ada dan apa yang kita perlu baca. Alhamdulillah, ulama' dah susun. Semua tu untuk tackle seribu satu macam masalah dalam kerohanian kita, dalam harta jasmani kita sekalipun. ya, Hata ekonomi kita sekalipun. Kalau kita bergantung kepada Allah Ta'ala, everything taken care, everything being handled well. Ha? Khususnya bahagian kalbu tu yang kita tak perasan. Kalbu diri kita sendiri tu ya dengan kita baca hati kita akan kembali alert Ketika kita baca hati kita akan kerana kita mengingat Allah Allah mengingat kita Allah ingat kita bila Allah ingat kita Allah mengatakan dalam sebuah hadis Nabi menyebutkan <coughs> Allah berkata ingat aku di kala kamu lapang dan saya kau aku ingat di kala aku sempit sempit tu bila ketika lalai Ketika lalai tak ingat Allah, sempit tu, tak luas pandangannya. Sempit, eh, narrow-minded. Ketika tu Allah ingat kita, ketika sempit macam-macam. Sekatul maut tu sempit. Liang lahat tu sempit. Nak jawab soal, soal makanan nakir tu sempit. Dan sempit di dalam dunia apabila konsep kita salah dan dan menyeleweng dan tak betul, itu sempit. Ketika itu Allah ingatkan kita, kita dapat alert, dapat tahu mana salah, mana betul. Ya. Jadi ingat, jangan lupa ratib-ratib ni tak boleh tinggal dah sampai akhir-akhir zaman. Ratib atasnya, ratib hadatnya, hizib nasarnya, hizib baharnya, wedulatifnya dan berbagai-bagai lagi sebetulnya. Bacalah apa-apa tuan-tuan nak baca ha? ada yang ada orang suka baca mak surat boleh ha? ha tetapi ingat satu kita ingat dalam nak mengamalkan wirid-wirid dan ratib-ratib ini semua memang semua daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam cuma satu yang kita nak kena jaga ini kita tengok semua daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ini pun juga semua daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi siapa yang menyusunnya kenapa disusunnya kalau kita tahu lah Imam Haddad tu wali Allah yang bertakwa kepada Allah orang yang sincere nak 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 menuju Allah, orang yang sincere nak bawa orang kepada Allah. Ha? dan dengan imannya dengan takwanya dengan dipandu oleh Allah Taala hatinya disusun rati itu semua daripada Rasulullah satu satu. Imam Umar bin Abdul Rahman Al-Attas pun begitu. Hizib Imam Nawawi pun begitu. azkar-azkar ha? yang lain pun begitu. Tetapi kalau kita tengok one set, one set. Contoh ya. Kita makan tak boleh Kita tengok ini menunya semua bagus, bahannya semua bagus. Kedai ini pun sama bagus, ha? tak ada satu pun kau tengok bahannya yang expire ke, bahannya ada bahan beracun ke, Bahan terlarang ke, semua ada. Tapi kerana ini amal, kena tengok sanatnya untaiannya. Yang ni sampainya kepada siapa? Yang ni sampainya kepada siapa? Dan tengok matlamatnya. Yang ni matlamatnya memang nak ajak orang kepada Rasulullah, cara Rasulullah, nak ajarkan orang cara Rasulullah, gaya Rasulullah dekat kepada Allah. Yang ini hatta disusun, restoran ini dibuka dengan sebagus-bagusnya. Kadang lebih tepat lagi, ingredientnya semua. Tapi dengan niat nak batalkan ni, biar orang tak makan restoran ini. Ha. Jadi kalau kita nak baca aurat dan azkar, tengok siapa yang susun. Di eh, dalam ni sama semua zikir, sama betul. Tapi di situ ada untayan, ada sanat namanya ada sanat sampai sampai dan sanat itu bukan hanya sanat bacaannya saja sanat ikhlas dan ilmunya kerana Allah kerana Allah kerana Allah kerana Allah turun turun dari guru nak selamatkan murid baca ini baca ini murid pun terima dia pun selamat dia berikan kepada muridnya pun terima selamat semua dalam mentayan satu part dia susun yang semua pasal ini bid'ah ini tak betul ini sahih Allah dah ada bid'ah kita masuk dalam mentayan itu uh, masuk dalam utayan itu Sanatnya tak betul Sanaknya tak betul lah. Dan kita tak tahu macam mana niatnya betul tak betul. Kita tak tahu kan niat fulan betul tak betul. Kita tak tahu siapa betul, tak apa, siapa tak betul. Bukan kita boleh judge orang. Kita tengoklah grupnya buka mata. Kalau Imam Haddad tu agak-agaknya betul tak? Yang ikut dia tu siapa? tujuan tu bagaimana, apa cara hidup dia tu bagaimana, ilmunya tu bagaimana, amalan-amalan ha? yang kiai-kiai kita ajar tu siapa orangnya, takwanya tu macam mana, ha, kita ada dengkinya tidak, ada hasadnya tidak, ada cerca orangnya tidak, ada cemoh orangnya tidak, daripada grup ini terbit kita ambil lah. Ha? ada terbit yang nak ambil. Ya. Ha? kalau daripada grup ini, ada terbitnya tak bagus sebab ini bukan setakat makanan, makanan rohani. Dia punya keracunan, dia punya apa keracunan dia punya barang-barang rosak tu bukan setakat makan sakit perut saja makan sakit rohani. Ha, yang kita takut tu apa niat cercele dia tu ikut dalam kerohanian yang dipasangkan itu. Hati-hati nak terima amal, hati-hati nak terima ilmu daripada siapa tengok sanadnya, tengok sanadnya. Kalau yang masih ter kita boleh daripada siapa daripada kiai kita. Alhamdulillah. Bismillah teruskan. Kita tahu orangnya macam mana, kita tahu pengamalannya macam mana. Daripada siapa Habib kita? Alhamdulillah. Teruskan. Kita tahu dan dalam untayan mereka tidak ada yang mencela orang lain, tidak ada yang nak apa, tidak ada yang nak menyalahkan orang lain walaupun betul. Ha? Ah, itu kita selamatlah. Tapi kalau grup ini kita tahu senantiasa nak menyalahkan orang, senantiasa nak bilang itu salah ini salah, itu dia ada taruh racun dalam bancuhan dia, racun dalam sudut niatnya. Ha? Kita baca racun pi dalam diri kita. Ha, itu namanya sir ya, sir ya. Sir rahsianya tu apa ada dalam satu bacaan. Sahih memang sahih. Niat niat tu. Niat awal menyusunnya tu macam mana. Jadi hati-hati nak mengambil. Oh saya tak mesti baca ratib hadat, tak mesti ratib atas. Baik, boleh silakan. Apa salah awak baca ratib ni? Kalau dengan niat sekalipun awak baca ratib atas dengan niat ratib hadat tak betul. Pun tak boleh. Ha? Imam, imam atasnya betul, pengamalannya sebetul, anda seorang tak betul. Pun tak boleh dengan niat kita promosikan. Ratib atas saja kita baca. Ratib adat kita nak baca. Dengan niat. Ratib hadat is nothing. Berdosa. Ha, walaupun begitu sekalipun. Dah tentu yang kita baca tu ratib atas. Yang pengamal-pengamal ni semua okey. Kitanya yang dia tak okey, tak boleh. Begitu juga. Kitanya okey. Tetapi yang satu-satu dalam untayan tu ada yang tak okey. Hati-hati ambil daripada siapa. Ha. Jadi nak kuatkan hati itu tak boleh tidak damping dengan Allah, banyak zikir pada Allah, minta lindung sama Allah, nanti Allah Taala piara. Hadir majlis ilmu jangan tinggal. Ah, ha? apa saya ingat Abi Bakar Andri selalu pesan dalam dalam kitab fiqh tahulatnya sampai akhir zaman ini kena pegang hadis Nabi dua ya. Dua perkara yang Nabi sebut yang nama muslim ialah apabila selamat muslim lain daripada bencana lisannya dan bencana tangannya. Jadi nak tahu orang ini selamat tidak sebab akhir zaman dia termasuk dua grup tau mukmin tak mukmin ha, mukmin ataupun non mukmin muslim ataupun non muslim jahat baik ataupun jahat dan baik apabila disebut baik ya yeah, ialah means real baik imannya baik agamanya baik hatinya baik walaupun nampak zahirnya ni macam ada yang tak baik ada yang buat panjang ada yang tetu itu memang tak baik tapi hatinya baik imannya baik dan dia nak menuju kebaikan baiklah dia tu baiklah dia tu dan yang tak baik juga ada dua yang baik tu tadi kita nampak ada baik ulamaknya habibnya kiainya tuan gurunya sampai ke yang bawah-bawah baik juga dikiranya walaupun dia bertetu bukan dia dah masuk grup tu dulu dia pakai tetu ha dulunya dia tetu kemudian kemungkinan dia masuk dalam dalam grup nak belajar tu <coughs> apa dengan apa dengan gaya cakapnya semua baik kalau niatnya baik nak menuju baik dia sudah ada masuk dalam grup baik dah yang grup tak baik pun nak kena hati-hati di sana ada topnya siapa kena on ha. ada lagi di bawah siapa tu Haman ada lagi satu lagi bawahnya siapa lagi macam-macam lah semuanya itu yang di bawahnya yang di bawahnya bawahnya termasuk di bawahnya yang mat yang tak nampak dia punya tak baik tapi real punya tak baik kalau hatinya tak baik, ikhlasnya tak baik, jujurnya tidak baik, deminya matlamatnya tidak baik maksudnya tidak baik tak kerana Allah Taala saja itu tak baik itu yang paling kita takuti ha? itu yang paling kita takuti ya jadi kita nak tengok yang baik yang tak baik itu macam mana tuan-tuan sekalian yang nabi sebut yang nama muslim sebab yang nama yang baik semua tu nama title atasnya lah muslim yang nama tak baik tu walau nampak macam baik pun atasnya titlenya non muslim ha? dan nabi mengatakan yang nama muslim itu jadi yang mana yang pakai judul muslim itu ialah yang selamat muslim lain daripada lisannya dan tangannya. Jadi kita nak tengok ini betul baik tak baik? Tengok mulutnya cerca orang ketidak. Tengok mulut ini mengatakan orang kapi syirik ketidak. Ah ha? mulutnya. Dan tengok mulutnya tak cakap tangannya, Tangan tu ada tindakannya. Tindakannya, oh tindakannya. Nah, ha? sana sini di apa diganggunya sana sini dikacaunya sana sini dibuat susah dan payahnya Allah dan sana sini yang dibuat susah dan kacau payahnya siapa tu orang-orang yang dalam dalam grup ini orang-orang daripada dalam grup yang baik disusah dikacaunya ada saja diumpatnya ada saja begitu saja ah ini, bukan dalam grup yang baik sebab ukur ukur tadanya ialah apa yang yang nama muslim yang nama masih muslim yang nama dalam dalam senarai muslim yang menama di bawah jodol muslim ialah apa muslim lain selamat daripada bencana lidahnya dan bencana tindakannya ha? begitu ya kalau sampai ada orang teranya yang di bawah dia begitu kau hati-hatilah ha? menentang tak usah mengikut jangan menentang tak usah kenapa lebih bahayanya lagi lebih banyak fitnahnya lagi elak ha? menentang jangan menentang tak usah mengikut jangan Ha? Kerana bahaya. Jaga kerana kita kata ni pokoknya nak jaga tahu iman, iman. Dan tipu dayanya banyak yang kita kata tadi. Samar sekali. Ha? Samar sekali. Rupanya kita rasa manis. Rupanya dalamnya tu ada racun. Kadang-kadang kita nampak macam pahit. Tetapi ada penawar. Ha, jadi kita kena jaga-jaga, kena hati-hati tipu daya ya, tipu daya. Jadi dah sampai sampai akhir zaman ini kena alert senantiasa. Hadir majlis majlis ilmu, damping dengan orang, -orang saleh. Baca wirid-wirid azkar-azkar yang untaian dia semua ilmunya baik, amalnya baik, segala wirid dan azkarnya semua untaiannya sampai kepada Rasulullah dan kita terima daripada orang yang bertanggungjawab, ha? sampai kepada Rasulullah. Ah begitulah tuan-tuan sekalian. Mudah-mudahan Allah mudah rahmati kita, ampunkan dosa kita. ¡Dica!